Zone scalping ialah satu strategi yang boleh diguna pakai untuk time frame pendek. Ia adalah berdasarkan pelbagai jenis saluran harga, mendatar dan condong. Persiapan trading. Pilih aset yang paling tidak menentu. Hidupkan area chart dan tetapkan time frame kepada 5 minit. Tetapkan tempoh trade kepada 1 minit. Signal masuk ialah pergerakan harga yang ketara sama ada ke atas atau ke bawah dari harga semasa dan pembentukan paras ekstrim iaitu local peak. Trade menaik seharusnya dibuka bila harga rendah. Trade menurun bila harga tinggi. Oleh kerana volatility aset tinggi, beberapa pintu masuk boleh terbentuk membolehkan beberapa pesanan atau trade boleh dibuka secara berturutan. Mari kita buka beberapa trade sekarang dan semak prestasinya.